Ya, apa khabar semua? Uh, ada antara anda mungkin rasa uh, terkejut sikit pada hari ini, betul tak? Yang Atomi sebenarnya ialah syarikat rangkaian pemasaran. Tetapi, tak ada apa yang perlu dirisaukan. Hari ini kami akan terangkan tentang produk-produk kami. Anda boleh lihat semua produk yang ada di sini adalah... Uh, barangan keperluan rumah anda seperti ubat gigi, berus gigi, sabun pencuci dan sebagainya. Ya. Yeah. Memandangkan anda dah guna produk-produk yang seperti ini, anda mungkin boleh bezakan sama ada ianya bagus ataupun tidak. Betul tak? Anda mesti ada kriteria yang betul kan dan anda perlu putuskan sama ada produk-produk ini menepati kriteria anda atau tak. Dan anda mungkin bertanyakan Apakah piawayannya? Anda mungkin tak tahu. Biar saya berikan satu kriteria. Ya. Yeah. Jika anda pergi ke syarikat lain nanti, anda boleh gunakan kriteria ini untuk menilainya. Biar saya jelaskan. Uh, anda perlu... Uh, bezakan sama ada produk yang ada di sini adalah lebih baik daripada produk yang anda pernah guna sebelum ini atau kualitinya adalah lebih kurang sama anda perlu membuat perbezaan ini terlebih dahulu yang pertama ialah kualiti kemudiannya harga adakah Harganya lebih murah daripada produk yang pernah anda gunakan sebelum ni. Anda boleh buat perbandingan. Ya. Jadi jika anda fikir produk ini kualitinya lebih teruk, malah juga dari segi harganya, maknanya syarikat itu tidak lulus ujian ini, gagal. Tapi Memandangkan ramai yang tak ada kriteria seperti ini, mereka terus sertai syarikat itu. Memikirkan ia akan membuat mereka menjadi kaya. Ya, Okey ke membuat banyak wang walaupun menyalahi undang-undang? Saya pasti tak ada seorang pun yang seperti itu dekat sini. Ya. Yeah. Anda kena ada prinsip yang anda tak akan buat perkara yang menyalahi undang-undang walaupun anda tak boleh membuat wang. Saya pasti tak ada seorang pun dari anda mahu menyakiti hati orang lain untuk kepentingan anda sendiri. Anda semua ada prinsip seperti ini betul tak? Ada setengah orang yang tak ada prinsip begini. Saya pasti yang ada di sini hari ini tak ada yang macam tu. Jika anda tak ada prinsip ini di dalam hidup anda, anda patut mula amalkan prinsip seperti ini mulai hari ini. Itu saja cara untuk menjadi kaya. Ya, mungkin ia nampak macam mereka yang menipu orang lain, mereka menjadi kaya. Mereka mungkin jadi kaya hanya untuk seketika saja. Tapi, orang kaya yang sebenar sentiasa jujur dan baik. Jika anda jumpa orang yang sememangnya sangat-sangat kaya, mereka akan berkata yang keboleh percayaan ialah aset mereka yang terhebat. Dan anda mesti dapatkan kepercayaan orang lain dan anda perlu baik hati. Bila anda mahu mulakan perniagaan anda, anda terlebih dahulu perlu menilai sama ada syarikat yang anda mahu sertai itu ialah sebuah syarikat di mana anda boleh menjadi seorang ahli perniagaan yang baik. Seorang ahli perniagaan yang baik akan menjual produk yang bagus pada harga yang berpatutan dan diharuslah bertanggungjawab untuk produk-produk yang dijual hingga ke akhirnya. Jika anda tak sepatutnya fikir wang adalah penyelesaian, anda patut ada sikap untuk tidak menyakiti hati orang lain. Anda kena buat keputusan untuk berpegang pada integriti anda. Itu saja cara untuk membuat wang yang banyak. Biasa ulang, perkara pertama anda perlu peksa ialah sama ada produk dijual di sini bagus ataupun tidak. Anda kena menilai sama ada produk-produk ini ada manfaatnya untuk anda. Anda mesti boleh buat penilaian ini terlebih dahulu sebelum anda mulakan perniagaan. Apa benda pertama anda boleh lakukan? Anda boleh mencuba produk-produk ini terlebih dahulu, betul tak? Produk-produk kosmetik yang kami hasilkan di Atomy sememangnya tak kalah dari segi kualiti yang dia ada kalau nak dibandingkan dengan produk-produk mewah yang lain yang ada di dalam pasaran. Tapi harganya lebih mampu milik daripada produk yang lain. Ya, ianya hanya dalam satu per lima. Malah, syarikat kami tak ada pun mengiklankan produk kami di dalam majalah. Kos yang digunakan untuk pengiklanan telah pun kami gunakan dalam membangunkan produk ini dan merendahkan harganya kami tak laburkan dalam perkara lain melainkan produk itu sendiri dan kami tak guna wang untuk iklan Sebaliknya, anda semua patut iklankan semua produk itu dengan mulut anda. Produk Atomy adalah sangat bagus dan harganya sangat-sangat berpatutan. Kemudian syarikat akan memberikan komisen jika anda membuat jualan yang secukupnya. Jika anda berterusan memperkenalkan produk Atomy kepada orang, syarikat akan membayar pada anda komisen daripada membelanjakannya untuk iklan. Inilah yang menilai sesebuah syarikat rangkaian pemasaran. Sekarang anda ada kriteria yang betul? Ya. Yeah. Jika sebuah syarikat beritahu anda yang anda perlu melabur seribu hingga dua ribu dalam syarikat untuk anda membuat wang, itu sebenarnya akan menjadi satu masalah. Ia akan menjadi satu masalah, betul kan? Kerana anda mungkin tak membuat wang selepas melabur. Di sini di Atomi kami tak ada syarat macam tu. Kami panggil itu yuran kemasukan. Itu syarat di mana anda kena bayar dahulu sejumlah wang untuk menerima komisen. Kemudian, adanya yuran ahli bulanan. Inilah syarat yang anda harus membayar yuran bulanan. Jika anda membuat RM10,000 sebulan, anda takkan ada masalah untuk membayar RM100 ataupun RM300. Betul tak? Masalahnya ialah anda diminta untuk membayar RM100 sebulan. Bila anda sendiri tak membuat RM100 komisen pun setiap bulan, itu boleh menjadi beban yang besar untuk ramai orang. Sebab itu kami tak ada kenakan yuran bulanan di Atomy. Anda hanya perlu membuat satu pembelian sahaja dalam setahun. Tak ada beban pun untuk itu. Betul tak? Ada syarat untuk kekalkan keahlian anda. Tapi tak ada syarat untuk kekalkan tahap anda. Seorang Imperial Master yang membuat seratus ribu sebulan. Atau seorang Crown Master yang membuat empat puluh ribu sebulan. Adakah mereka akan gunakan produk kami jika ianya tak ada kualiti? Katakan anda membuat RM100,000 sebulan atau suami anda membuat sebanyak tu. Adakah anda nak gunakan kosmetik tak ada kualiti atau adakah anda akan gunakan produk yang lebih berbaloi? Jika anda membuat RM100,000 sebulan, anda boleh belanjakan ke atas kosmetik yang bernilai RM1,000 atau RM2,000. Anda dah pun belanjakan wang sebanyak itu sebelum ni kan? Kalau lelaki tahu berapa harga produk kosmetik, mereka mesti pengsan. Tapi kebanyakan perempuan hanya membelinya tanpa pengetahuan suami mereka. Kan? Sebab mereka risikokan hidup mereka untuk kulit muka yang cerah. Seseorang yang membuat seratus ribu sebulan mampu membelanjakan beribu untuk produk-produk kosmetik. Tak ada masalah. Ya, jika anda fikir IM atau CM kami akan gunakan produk kami, jika kualiti produk kami lebih teruk daripada produk mahal yang lain, tidak, mereka tak akan. Itu akan beri kesan buruk kepada syarikat. Semua orang di peringkat tinggi yang berjaya akan pergi ke syarikat lain untuk mendapatkan produk mereka. Itu saya dah agak dah. Sebab itu produk kami perlu bersaing sepenuhnya supaya orang kaya pun akan menggunakan produk yang Atomi telah hasilkan. Jika terdapat syarat di dalam keahlian kami, mungkin ianya berbeza. Tapi kami tak ada kewajipan seperti itu di Tommy. Jadi apa yang kami ada dalam persaingan? Apa yang kami boleh lakukan ialah bersaing dengan kualiti. Sebab itulah mengapa kami buang semua syarat wajib. Sebenarnya, saya ada pelan pemasaran etomi. Adakah anda fikir saya tak tahu yang untuk mendesak ahli untuk membeli produk kami, syarat wajib seperti itu penting? Tentulah saya dah tahu semua benda itu. Tapi saya buang semua kewajipan itu. Untuk adanya jualan tanpa apa-apa kewajipan. Produk kami perlu menjadi sangat bagus dan mampu milik oleh semua orang. Saya rasakan seperti meletakkan pisau di leher saya sekarang ni. Saya bagi tahu diri sendiri. Jika kami tak boleh nak menjual produk yang bagus kualitinya pada harga yang berpatutan, memang habislah saya. Sebab tak ada kewajipan untuk ahli kami. Saya letakkan pisau di leher saya. Dan saya buat apa saja dengan kuasa saya untuk turunkan harga produk kami dalam pada masa yang sama, kami dapat meningkatkan kualitinya. Kami tak ada kewajipan untuk ahli-ahli di dalam Atomy. Itulah sebabnya kami boleh bersaing dengan kedai diskaun keseluruhan. Dan kami boleh bersaing kualiti dengan gedung beli belah yang mewah. Kami namakannya Absolute Product, Absolute Price. Ini bermakna tak ada siapa pun boleh bersaing dengan produk-produk kami. Kami lancarkan produk kami hanya bila kami rasa pasti dengannya. Dan kami menjual produk kami pada harga di mana kami pasti tak ada siapa boleh melawan harga kami. Harga kami memang tak ada tandingannya. Inilah mengapa kami namakan Absolute Product dan Absolute Price. Kriteria yang mana saya katakan anda patut guna semasa anda membuat penilaian, adakah produk ini lebih baik ...daripada yang pernah saya gunakan sebelum ini. Anda buat perbezaan ini, kan? Adakah produk ini lebih murah daripada yang pernah saya gunakan sebelum ini? Anda perlu tanya jika anda boleh gunakan produk ini sepanjang hidup anda. Jika ia lulus dalam penilaian anda, maka anda boleh menjadi seorang pengguna. Ya, yeah, bagaimana kalau anda mahu... Uh, ...membuat perniagaan Atomi? Apa yang harus anda lakukan... Ada orang yang secara semula jadinya hanya suka bercakap. Orang seperti ini lebih cenderung untuk membuat perniagaan ini. Dan saya memang galakkan mereka untuk sertai perniagaan anatomi. Saya jemput. Anda mungkin tak perlu galakkan daripada saya. Tapi macam mana pula dengan mereka yang tak pandai dalam hal seperti ini? Saya tak suka suruh orang membeli barang. Saya tak boleh cakap benda yang tak menyenangkan kepada orang. Orang jenis ini tak ada apa yang mereka perlu risaukan. Ya? Anda tak perlu menjual apa-apa pun kepada sesiapa. Anda tak perlu menjualnya kepada orang lain, tapi ada orang yang perlu diyakinkan. Orang itu adalah anda sendiri. Sampai sekarang anda mungkin sudah membeli produk daripada gedung borong diskaun, gedung beli-belah yang mewah, gedung beli-belah dalam internet dan TV home shopping. Ramai orang yang menjadi kaya disebabkan anda. Jadi, mulai sekarang jangan beli daripada mereka lagi. Mulai dari sekarang, jangan beli produk kosmetik melalui sumber yang seperti itu. Anda patut beli dari diri sendiri. Boleh tak anda jual pada diri anda? Sila angkat tangan kalau itu pun anda tak boleh buat. Kalau anda akan menggunakan produk seperti ini, lebih baik anda jual kepada diri anda sendiri. Produk yang bagus kualitinya dan lebih mampu milik. Betul. Langkah seterusnya ialah memperkenalkan produk ini kepada orang lain pula. Tapi anda tak patut menyuruh mereka membeli. Anda patut bagi tahu mereka, selama ni awak dah kena tipu dengan orang lain sampailah sekarang ni. Apa kata anda boleh mula jual pada diri anda sendiri? Saya jual pada diri sendiri, jadi saya dapat manfaatnya. Anda boleh buat seperti itu dengan gunakan pada ahli-ahli atomi -ahli yang lain. Beritahu pada mereka perkara ini. Saya bercakap pada anda tentang perkara penting dalam rangkaian pemasaran. Inilah perkara asasnya. Anda perlu menjualnya kepada diri anda sendiri. Sebab itulah perniagaan atomi ini adalah suatu yang sangat-sangat mudah. Kepada siapa anda patut menjualnya? Pada diri sendiri. Dan apa yang patut anda beritahu pada orang di sebelah anda? Anda patut jual kepada diri sendiri, ya? Dan itu juga akan berterusan kepada orang lain. Ini yang dinamakan perniagaan saluran. Anda harus berterusan untuk membuat tapak pengguna anda. Prasyaratnya ialah produk haruslah bagus dan mampu bilik. Itu yang penting. Itulah caranya membina satu tapak. Itu caranya Atomy mendapat jumlah keseluruhan jualan tahun lepas dengan 1.25 bilion. Inilah kaedah yang pertama. Kedua ialah, anda mahu merekrut kontraktor lain. Nampak seperti anda boleh yakinkan pengguna untuk menggunakan produk-produk ini. Tapi anda perlu rekrut lebih ramai kontraktor di bawah anda. Anda kena melatih dan kembangkannya lagi. Anda fikir itu cara pasukan anda akan berkembang pantas, kan? Jika hanya dengan anda katakan menjual kepada diri sendiri, perniagaan anda tak akan berkembang sepantas yang anda mahu. Ya, yeah, itulah masalahnya. Jadi apa yang perlu anda lakukan? Ianya agak suka jika anda hanya bergantung pada kemahiran anda dalam meyakinkan orang untuk merekrut lebih ramai kontraktor. Apa yang anda harus buat adalah membawa mereka ke seminar ini. Kemudian saya, presidennya, akan memberikan ceramah saya. Dan mereka boleh mendengar cerita orang yang telah berjaya. Kemudian hati mereka akan berubah. Saya juga mahu menjadi seperti mereka. Itulah yang mereka akan fikir. Dalam erti kata lain, anda boleh bina tapak pengguna dengan mendekati pengguna yang berpotensi dan bercakap dengan mereka. Tapi jika anda mahu merekrut lebih ramai kontraktor, bawa mereka ke sini. Bunyinya akan kedengaran lebih meyakinkan jika orang yang telah berjaya memberikan nasihat kepada mereka, orang yang sudah pun membuat berpuluh ribu sebulan dan presiden sendiri yang memberikan ceramah kepada mereka. Mereka akan fikir, nampaknya ini ialah sebuah syarikat yang memang boleh dipercayai. Inilah caranya yang anda boleh merekrut kontraktor. Dan jika anda sedar dengan masa, kita sedang menghampiri zaman kecerdasan buatan. Banyak pekerjaan yang akan pupus. Banyaknya yang akan hilang. Anda mungkin pernah dengar bualan seperti ini kan? Untuk berjaya dalam zaman yang seterusnya, anda kena mampu menyedari masa. Beribu tahun dahulu adanya zaman pertanian, betul. Waktu itu orang bekerja di ladang. Anda tak boleh bertani jika anda tak ada kekuatan. Seterusnya, tibanya zaman perindustrian. Orang bekerja dengan mesin pada waktu itu. Anda perlu ada lebih pengetahuan daripada kekuatan. Anda perlu ada pengetahuan untuk kendalikan mesin. Zaman perindustrian adalah zaman pengetahuan. Seterusnya datang pula zaman informasi. Anda semua mempunyai lebih banyak informasi di tangan anda daripada di dalam otak anda. Betul tak apa yang saya cakap ni? Betul kan? Ya. Yeah. Kita semua hidup dalam zaman di mana tak ada banyak perbezaannya di antara berpelajaran dan tak ada pelajaran. Itulah sebabnya amat penting untuk menyedari masa. Kita sekarang berada di akhir zaman informasi. Zaman apa pula yang akan menyusul? Ianya ialah dunia impian. Masyarakat impian akan datang. Dalam zaman seterusnya, siapa yang mimpi dengan baik akan jadi pemenang di dunia. Apa Maksudnya bermimpi dengan baik. Apa maksudnya? Seseorang itu tidak hanya harus sedar akan realiti. Kebanyakan masa, orang terlalu banyak fokus pada realiti. Dan kebanyakan orang cuba untuk selesaikan masalah dengan realiti mereka. Sebenarnya amat sukar untuk ubah realiti masa kini seseorang itu. Mustahil untuk kita ubah masa lalu, betul kan? Tapi juga sukar untuk ubah masa kini. Apa yang anda harus lakukan ialah anda mimpikan jenis kehidupan yang bagaimana anda mahu jalani masa depan dan anda perlu hidup dalam masa depan itu. Saya akan membuat RM50,000 sebulan. Adakah ini realiti anda sekarang atau kehidupan masa depan anda? Yang kedua kan? Anda nampak semua leader di atas pentas sebentar tadi kan? Anda semua nampak kan? Mereka yang dah membuat 20,000 hingga 40,000 sebulan. Anda harus jadikan realiti itu milik anda. Itu akan menjadi kehidupan saya. Beritahu pada diri sendiri yang perniagaan anda ialah bernilai 50,000 sebulan. Anda rasa yakin dengan melihat mereka yang telah berjaya. Selepas mengkaji semua prinsip, anda putuskan yang anda patut mula menggunakan produk-produk itu sendiri. Dan anda percaya yang orang lain juga akan menggunakan produk-produk ini juga. Tak dapat disangka lagi yang perniagaan ini akan berkembang. Anda perlu tahu prinsip macam ini. Jadi, tetapkan matlamat anda dahulu. Ini ialah untuk tetapkan impian anda. Kemudian anda perlu menilai sama ada adanya tangga yang akan membawa anda ke arah impian itu. Kalau tangga dia tak ada, anda tak akan capai impian anda. Tangga ini ialah produk dan harga produk tersebut. Dan sama ada ia lebih baik daripada yang pernah anda gunakan sebelum ini, kesemua tiga syarat ini harus ada. Barangan keperluan harian, produk berkualiti dan harga. Jika anda tentukannya produk Atomy, semuanya adalah barangan keperluan harian. Kualitinya bagus, harganya berpatutan. Ini makna Adanya tangga yang membolehkan anda membuat lima puluh ribu. Apa yang anda perlu lakukan ialah memanjat tangga tu. Macam mana anda nak memanjat tangga tu? Anda hanya perlu beritahu orang. Saya sudah menggunakan produk ni. Awak juga patut menggunakannya. Saya menjual kepada diri sendiri dan awak pun patut buat benda yang sama. Itulah caranya membina tapak pengguna anda. Bagaimana pula anda nak rekrut kontraktor? Ya, yeah, bawa mereka datang ke seminar. Ya, yeah. masukkan mereka ke dalam sistem. Dan anda harus masukkan mereka ke dalam sistem kami. Baiklah, mari ulangi saya, masukkan ke dalam sistem. Ya, jika anda buat macam tu, anda akan boleh merekrut kontraktor. Tak lama lagi, Atomi akan uh, dilancarkan di China, India, malah dilancarkan juga di negara-negara di Amerika Selatan. Kami sedang berkembang pesat. Ya, Atomi masih lagi sebuah syarikat yang mempunyai potensi hebat untuk berkembang lebih lagi. Ya. Perniagaan Atomy bukan hanya mengambil produk Korea dan menjualnya ke luar negara. Kami juga ambil produk berkualiti terbaik daripada seluruh dunia dan menjualnya pada harga yang rendah. Sebagai contoh ya, kami mengambil produk minyak avokado Mexico dan melancarkannya dalam pasaran Korea. Sekarang minyak avokado ni hanya digunakan oleh golongan yang kaya saja di Korea. Tapi kami bercadang nak menjualnya pada harga minyak zaitun. Dulunya sangat mahal, tapi kami tetap merendahkan harganya. Kami akan membawa masuk daripada Mexico dalam bekas dengan jumlah yang banyak. Produk ini mengandungi uh, banyak omega 3, 6 dan 9, jumlah yang mengagumkan sebanyak 71%. Dengan minyak lain biasanya anda akan mengelak untuk mengambilnya, betul kan? Tapi sebenarnya anda boleh mengambil avokado dalam banyak jenis cara. Malah anda boleh mengambilnya sesudu penuh. Begitulah cara mereka mengambil avokado di Mexico dan di negara-negara lain. Doktor mengesyorkan pada para pengguna untuk mengambilnya dengan cara itu. Kami mengambil minyak yang berkualiti tinggi saja daripada pengusaha terbesar avokado di Mexico dan kami membawa masuk produk ini terus daripada Mexico. Begitulah cara macam mana kami berikan pada pengguna di Korea. Harga yang sangat rendah. Kita ambil lada sebagai contoh. ya. Lada yang terbaik di dunia ialah daripada pantai Kampot di Begin. Kami juga akan melancarkan ini. Begitu juga produk daging. Kebanyakan orang Korea fikir daging Korea yang terbaik, tetapi daging ternak lepas adalah yang terbaik. Sebenarnya Australia banyak lembu ternak lepas. Kami bawa daging itu terus daripada Australia dan bekalkannya terus kepada anda. Ini adalah strategi global sourcing, global sales. Kami mencari sumber dan menjual produk daripada seluruh dunia. Kami bukan saja akan menjual produk daripada Korea. Jika terdapatnya produk yang bagus di Jepun, ataupun produk yang bagus di Taiwan, kami akan mencari produk-produk Taiwan ini dan menjualnya di Korea atau daripada Taiwan ke Jepun malah ke China. Kami boleh mengedarkan produk ini ke seluruh dunia. Inilah strategi GSGS. Jika anda nak beli produk dengan kualiti terbaik pada harga yang terbaik, anda kenalah datang ke Atomy untuk mendapatkannya. Saya mimpikan tibanya satu hari bila semua orang Korea menjadi ahli Atomy. Saya ada cerita masyarakat impian kan? Kami berada di fasa kematangan dalam perniagaan platform. Amazon dan Alibaba mempunyai jualan berjumlah 500 bilion. Anda rasa dunia apakah yang akan menyusul selepas perniagaan ini? Anda rasa apa sebenarnya? Anda semua patut membuat perniagaan platform dengan mencipta platform anda sendiri. Jika anda mendahului peredaran masa. Tapi mengapa anda tak lakukannya? Anda sepatutnya membuat sesuatu mulai dari sekarang. Jadi apa yang perlu anda lakukan? Anda harus boleh membayangkan dunia jenis apa yang akan menyusul selepas model perniagaan platform. Anda kena pergi ke masa hadapan dan fikir dunia jenis apa yang akan menyusul selepas tak ada lagi model perniagaan platform. Anda perlu lebih ke depan daripada semua orang dan hidup di dalam imajinasi anda sendiri. Inilah yang menentukan masyarakat impian. Inilah sebuah dunia impian. Mereka yang boleh bermimpi dan berjaya. Saya membayangkan sebuah hub pengedaran. Objektif pengurusan kami ialah kejayaan pengguna sebuah hub pengedaran dan sebuah syarikat bertaraf dunia. Impian saya ialah agar Atomi menjadi sebuah hub pengedaran. Semua pembekal di dunia perlu dihubungkan di antara satu sama lain melalui hub ini dan berhubung dengan semua terminal. Biar saya bagi tahu anda macam mana kalau ingin menjadi sebuah hub. Kami mempunyai minyak avokado dan juga lada kampot. Ya, yeah. perniagaan platform akan mengambil produk-produk ini. Mereka akan kumpulkan kesemuanya dan mengedarkannya ke seluruh dunia secara global. Dan apa yang menjadikan Atomy berbeza daripada perniagaan platform? Perniagaan perniagaan platform ini hanya mengumpulkan para-para penggunanya seperti segumpal tanah. Bagaimanapun, Atomy hubungkan setiap satu para penggunanya, semua ada daya tarikan. Atomy mengagihkan minyak avokado itu. Adakah ahli-ahlinya akan membeli minyak avokado daripada tempat lain? Tidak, kerana harga kami adalah harga mampu milik. Dan ianya berkait dengan perniagaan ahli-ahli itu. Ia akan menjejaskan perniagaan mereka. Kalau anda boleh hubungkan orang lain dan rantaian itu berterusan, anda boleh menjadi hub untuk orang lain juga. Di sini boleh menjadi sebuah terminal. Ia boleh menjadi terminal tapak pusingan. Dan di sini juga boleh menjadi sebuah terminal. Sistem atomik ialah sebuah sistem di mana hub dan terminal boleh wujud bersama. Bagaimanapun, dalam perniagaan platform hari ini, platform dan terminal adalah berasingan. Untuk selesaikan masalah ini, anda semua perlu menjadi hub. Anda semua perlu diberikan satu peluang untuk membuat wang. Oleh kerana inilah, perniagaan Atomi akan menjadi sesuatu yang amat besar. Akan lebih besar lagi selepas perniagaan platform. Dan perniagaan Atomi akan menjadi hub pengedaran. Saya harap anda akan kagum dengan model yang saya dah bentangkan pada hari ini. Anda mesti boleh membayangkannya di minda anda sekarang ni. Saya harap anda semua boleh impikan fasa yang seterusnya. Anda kena fikir yang anda akan menjadi pusat bagi hub pengedaran. Dan dengan ini. Saya akhiri ceramah saya dengan harapan yang anda semua di sini akan boleh membayangkan masa depan itu. Sekian terima kasih.